Bele, încearte ea. Na, dans. Bele. Ce te e? Gasca. Bele, cosan carumba? Na, dans. Bele, cosan carumba? Na, dans. Bele, cosan carumba? Na, dans. Bele, cosan carumba? Na, Belica. Belica, bien. Belica. Belica, pasa de que pongan ganas. Sigue ya, no. Tampoco ni. Bele, bele. Dan siapa kayak gina soalnya kan saat kamu ni? Belika. Baile, na. Mati. Siapa pana? Mati. Mati dia. Mati. Dah ke bangun ni mukun ni ya? Siapa na? Belika. Na. Dan sekarang na. Main kat dia. Ini kan enggak dah pukul ni kan. Dah pakai yang sekarang ke pukul ni kan. Ambil ikan. Ikan pagi pun. Dance karena. Dance kan, ambil ikan. Dance. Nak. Untuk karang ke apa pun. Ambil ikan, kalau ambil ikan mereka, ambil ikan. Nah, dance kan? Beli. Nega Salman tahu enggak sih? Enggak sih kak. Siapa kan? Mamba. Hey. Telepon ba, Salman kan? Nah. Nalu kan ini kira kak? Nah. Eh, nandan. Beli. Beli. Ya, aku pun beli. Moga tahu nih Bito kak. Beli, mati. Moga tahu nih Wati ya. Mati. Nadelat nadelat kang. Nadelat kang. Tahu lah.